kewujudan kehadiran usahawan itulah yang menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi Johor. Dan kita di Johor, kita memang meraihkan usahawan. Kerana kita mengiktiraf dan mahukan supaya nilai-nilai yang ada pada usahawan itu menjadi ciri-ciri bangsa Johor, iaitu inovatif, kreatif, bekerja keras, tidak mengaku, tidak mahu mengalah dan sebagainya. Jadi apa yang kita buat ini adalah satu usaha berterusan. Selain daripada kita menyedarkan masyarakat dan galakkan masyarakat untuk menjadi usahawan, kita juga ingin melihat sejauh mana pencapaian-pencapaian kita dalam soal menjayakan usahawan, termasuklah PKS, usahawan kecil dan industri kecil dan sederhana.